Tuhan Taino, Cikgu Suryana, yang Cikgu Sinta Faiza, semua yang macam ibu bapa saya sendiri yang jaga saya walaupun parents saya sendiri pun macam mana tak pernah nampak saya pakai baju sekolah kan. Tapi saya anggap macam cikgu-cikgu sendiri macam ibu bapa saya sendiri. Surat cikgu pun sekejap je rasanya. Cikgu pun tak sempat jaga kamu lebih lama. Terima kasih cikgu sebab saya belajar banyak benda sini cikgu, sebab saya tidak menyesal lah datang jenis ni belajar jauh-jauh. Sebab saya rasa kalau saya tidak datang sini mungkin saya tak nampak dunia semua tu, mungkin saya masih lagi bersabar macam tak nampak dunia macam mana. Memang dengan setiap kali ucapan pengetua cikgu Malaysia masih saya macam saya catat semua, sebab bagi saya kata-kata dia semua macam menusuk kalbu gitu. Dan bagi saya memang tajam kata-kata dia, tapi memang sentak. Dia bagi saya semangat macam, oh betul, dunia ni, langit tu tinggi mana. Bagi saya sedar banyak benda. Terima kasih cikgu. Saya minta maaf kalau ada salah sesuatu.